Alhamdulillah. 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 Apa sih? Tengiri. Wahu. Woi. Kok
Hei waho, hei waho, waho, waho. Drak, wey, drak. Waho, waho. Waho, waho. Sotak, bro. Oh, kopi ya. Waho, waho, waho. Kacu, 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 kacu. Kacu, kacu. Ini gini wonder, bok. Wih. Oh, rasa. Kira berut, dalam ini berut ya. Waho, eh, waho. Sabar amat, eh, gak kaya kaya, eh. Waho, eh, waho. Kau ni apa sembilan minit? Nanti tu nak karung sin malah bakar lemas. Ya, you fine. Jadi kau ni kegeret bareng DJ atau ye? Lulus kamu bro. Alhamdulillah. Tengiri, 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 tengiri. Wahoo, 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 wahoo. Eh, wahoo, eh, wahoo, wahoo, wahoo. Wahoo, wahoo. Sotak, bro. Oh, kopi ya. Wahoo, wahoo, wahoo. Ih, keren, Pak. Kacu, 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 kacu. Ini gini mau nerebak. Oh, rasa.
Akhirnya berut dalam mending berut dia. Cian. Asik banget. Ya. Lulus kamu bro. Aduh. Cet. Mantap. Mantap. Ah.